wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Muallifu Syekh Abdul Qadir Ar-Mandili rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bibarakati ulumihi fid daraini amin. Kitab Jawi muka surat 6 baris yang kedua. Dan seperti melihat akan aurat laki-laki, kelazimkan olehmu akan memeliharakan mata engkau. Ini masuk dalam fasal bicarakan tentang anggota mata atau nikmat yang Allah berikan. Orang panggil nikmat mata. Kitab Rumi, orang lain tolong jawablah kan. Saya tak ada kitab Rumi. Imam Al-Ghazali menyebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin ada 5 nikmat. Yang pertama, nikmat kekayaan. Yang pertama, nikmat kekayaan. Yang kedua, kata Imam Al-Ghazali, nikmat kesihatan. Nikmat sihat itu jauh lebih baik daripada nikmat kaya. Yang ketiga, nikmat sempurna anggota badan panca indera, termasuk mata. Maka mata ini, kata Imam Al-Ghazali, masuk pada nikmat yang ketiga. Yang pertama, nikmat kekayaan. Yang kedua, nikmat kesihatan. Yang ketiga, nikmat sempurna anggota termasuk panca indera. Maka mata ni masuk di bawah nikmat yang ketiga. Lebih baik daripada nikmat kekayaan. Lebih baik daripada nikmat kesihatan. Yang keempat, nikmat roh dan nyawa. Hidup ni satu nikmat dah. Saat yang pertama, masuk saat yang kedua, kita masih hidup tak mati-mati. Mati ni lebih menakutkan. Bila tidak ada bekalan, mati dia cukup menakutkan. Nikmat roh ataupun nikmat nyawa itu lebih baik daripada nikmat yang sebelum-sebelumnya. Tetapi ada satu nikmat yang lebih besar daripada nikmat, itulah nikmat Islam dan iman. Hidup pun, kalau bukan Islam, apa erti? Maka nikmat yang paling besar, kata Imam Al-Ghazali, nikmat iman, nikmat Islam. Ketika Allah anugerahkan nikmat mata, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum innallaha khabirum bima yasna'un. Artinya firman Allah Subhanahu wa taala, bersabdalah olehmu, kul, yakni katalah olehmu, Rasulullah,
kamu katakan bagi sekalian yang beriman. Tetapi bukan hanya tertentu pada orang yang beriman. Cuma orang beriman ini menjunjung perintah Allah SWT. Kul katalah olehmu ya Muhammad, ya Rasulullah. Kamu katakan lil mu'minin, bagi sekalian orang-orang mukminin yang beriman. Yaghuddu min absarihim. Pejamkanlah oleh kamu akan mata kamu. Pejam itu daripada barang yang tidak harus bagi kamu melihat. Jangan tengok benda yang haram. Allah pesan bagi orang yang beriman, bagi orang yang nak menuntutkan keredaan Allah SWT, jangan tengok benda yang haram. Orang laki-laki, jangan tengok aurat orang perempuan. Demikian orang perempuan, jangan melihat aurat orang laki-laki. Kan? Perempuan ada 4 bahagian auratnya kan. Laki-laki ada 3 bahagian auratnya. Maka ada batasannya. Benda yang tidak harus, benda yang haram, kamu tutupkan mata dengan ibarat jangan pandang benda yang haram. Nescaya memejam oleh mereka itu orang-orang yang beriman. Akan segala mata mereka itu orang-orang yang beriman. Kalau masih ada iman, ketiga itulah dia akan pejam, tidak akan melihat. Pejam itu akan segala. Habis. Dan suruh olehmu akan mereka itu orang beriman dengan memelihara faraj mereka itu ibarat daripada kemaluan. Faraj itu umum. Cuma dalam bahasa Melayu bila sebut faraj disebut orang perempuan, tidak. Dalam kitab bila sebut faraj itu umum. Laki-laki ataupun perempuan. Orang beriman yang pertama Allah pesan peliharakan mata. Yang kedua orang beriman Allah pesan peliharakan kemaluan, kan? Kehormatan. Dengan memeliharakan faraj mereka itu, nescaya memelihara mereka itu orang beriman akan segala faraj mereka itu pelihara daripada barang yang haram, dikerjakan dengan dia dengan barang tersebut. Yang kedua, jaga kehormatan maruah diri. Jangan kita buat benda yang haram. Hampir pun jangan buat itu, apatah lagi kan. Yang pertama dipesan, jaga penglihatan mata. Kan? Hendaklah kita tundukkan pandangan mata. Orang mukmin hendaklah menundukkan akan pandangan. Menundukkan pandangan berarti jangan melihatkan benda yang haram. Jangan mengintip, jangan mengintai. Demikianlah orang panggil menjagakan akan maruah kemaluan diri. Dan yang demikian itu, memelihara itu lebih baik bagi mereka itu. Kita pantangkan diri, kita jaga, itu lebih baik. Tak pernah buat langsung, itu lebih baik. Jika sudah dikerjakan, hendaklah kita bertaubat. Tetapi jika belum pernah kerjakan, itu dikatakan kita pantangkan diri, jangan buat benda yang haram. Bahawasanya Allah SWT sangat mengetahui akan batin, akan hati. Yang orang yang mengerjakan mereka itu, orang-orang tersebut, mengerjakan akan benda yang ditegah. Mengetahui itu semacam dengan zuhir. Kelakuan zuhir Allah mengetahui, dalam hati kita pun Allah mengetahui. Manusia seringkali terlupa. Dalam gelap, dalam sunyi, dia sangka tidak ada mata memandang. Dia terlupa Allah sentiasa mengetahui. Kita pegang kita ingat,
Di mana pun kita berada, Allah mengetahui. Maka membalas bila Allah mengetahui, maka membalaslah ia Allah akan mereka itu atasnya, atas perbuatan yang dikerjakan. Ketika Allah mengetahui, akan mendapat balasan. Inna Allah khabirum bima yasna'un. Apa yang tersembunyi dalam hati, kita berkata-kata di hati pun Allah mengetahui. Bukan hanya maksiat zuhir, maksiat hati pun Allah mengetahui. Rasa saja di hati. Hati merasakan kita ni orang hebat, itu pun Allah mengetahui. Kan? Ketika Allah mengetahui, Allah akan balaskan. Kan? Setiap amal itu ada balasan. Amal bukan sekadar anggota zuhir, bahkan hati juga dikatakan amal. Ada pada ayat ini, dalam surah An-Nur ayat nombor 30 ni, ada pada ayat ini mengajar kelakuan yang baik dan memberitahu, nak mengajarkan kita kelakuan yang baik, tundukkan pandangan mata, atau nak ajarkan kelakuan yang baik. Peliharakan tubuh, maruah diri, atau nak mengajarkan kelakuan yang baik. Dan nak beritahukan kepada kita ni, dan nak menakutkan. Ada satu makluman pemberitahuan dan ada suatu ancaman, kan, untuk menakutkan. Jangan buat. Yang tak pernah, jangan cuba. Atau ada ancaman yang menakutkan. Nak menyampaikan pesan kepada kita. Maka ada pun mengajar adab, maka firman Allah Ta'ala, bersabdalah olehmu bagi sekalian yang beriman, nescaya memejamkan mereka itu akan segala mata mereka itu. Dipejamkan daripada barang yang tiada halal memandang kepadanya, kepada barang tempat yang diharamkan, hendaklah kita menundukkan akan pandangan mata. Dengan ini perkataan menyuruh Allah SWT akan hamba-Nya, Allah suruh dengan berkelakuan yang baik. Tidak akan berjaya kita bersihkan hati, melainkan terlebih dahulu hendaklah kita bersihkan anggota zuhir terlebih dahulu. Jangan bicarakan hakikat kalau zuhir masih melakukan maksiat. Tidak ada manfaatnya. Duk bicara hebat-hebat, ilmu tinggi-tinggi, mata masih memandang maksiat, tak akan sampai. Tidak akan boleh merasai ilmu yang zauki. Dan sebab itulah ulama, sebelum bicarakan yang dalam-dalam, sebelum bicarakan rumit, dibicarakan terlebih dahulu yang zuhir. Mata satu nikmat yang zuhir. Dia ada amal syariat. Apa tujuan amal syariat? Kita bersihkan mata tu namanya amal syariat. Jangan pandang benda haram, jaga kemaluan, maruah, itu dikatakan amal syariat. Amal syariat itu tujuan untuk apa? Liislahil jawarih. Nak sucikan anggota zuhir. Setelah anggota zuhir itu bersih, baru kita masuk cara bersihkan hati. Jangan kita tertipu daya dengan satu perkataan, satu cakapan. Jangan tengok saya luaran begini, hati yang penting. Tersilap tu. Seringkali orang mengatakan, tak apa, tak pakai tudung pun tak apa, pakai seluar pendek pun tak apa. Yang penting hati baik. Hati tidak akan menjadi bersih, melainkan terlebih dahulu anggota zuhir bersih terlebih dahulu. Bila anggota zuhir bersih, hati belum tentu. Bila hati bersih, sudah tentu zuhirnya bersih.
Bila hati bersih, itu menunjukkan zuhir anggota sudah bersih. Bila hati itu sudah suci, anggota zuhir tidak lagi melakukan maksiat. Kalau anggota zuhir itu masih maksiat, masih buka aurat, mata masih memandang benda haram, itu menggambarkan hatinya belum bersih. Suatu ulama dimasukkan dulu, bicara dulu amal syariat. Bicara amal syariat. Apa tujuan amal syariat? Li islahil jawarih, nak sucikan zuhir anggota kita. Dah suci zuhir anggota, baru masuk yang kedua. Bersihkan hati. Apa tujuan bersihkan hati? Li islahil qulub. Orang mana amal tariqat. Amal tariqat tu untuk apa? Li islahil qulub, nak menyucikan akan hati. Hati barulah kita masuk peringkat yang tinggi. Itu namanya amal hakikat. Tujuan apa amal hakikat? Li islahil arwah. Nak bersihkan ruh. Dalam kita lihat diri kita, cuba kita melihat diri kita. Daripada kepala sampai kaki. Bahagian mana yang ada pertubuh pernah bertemu dengan Allah? Mana bahagian yang ada pertubuh kita ni pernah bertemu dengan Allah? Tak lain tak bukan, namanya ruh. Ruh pernah bertemu dengan Allah. Bukankah alam arwah Allah sudah rakamkan Al-Quran? Sebelum Allah menjadikan manusia lahir ke dunia, namanya alam syahadah, kita sudah dijadikan 2000 tahun terlebih dahulu, dinamakan ketika itu namanya alam arwah. Di alam arwah Allah pernah bertanya, di alam ruh Allah bertanya, alastu bi rabbikum? Kita jawab, qalu bala syahidna. Oleh kerana roh itu masuk dalam jasad, oleh kerana roh itu masuk dalam tubuh kita terbinding. Roh itu terbinding. Bila roh masuk dalam sarung jasad, roh terbinding. Bila roh berpindah alam daripada alam arwah, sekarang dikatakan alam ajsam. Bila berpindah alam, kita terhijab. Macam mana? Supaya roh itu kembali mengenal Allah. Sebab satu-satunya dalam jasad kita yang pernah bertemu Allah itu roh. Macam mana kita nak kembalikan roh itu mengenal Allah? Itu amal hakikat namanya. Tapi sebelum sampai peringkat amal hakikat, amal tariqat, hendaklah kita bersihkan zuhir anggota terlebih dahulu. Yang pertama-tama itulah mata. Nikmat mata satu nikmat yang cukup hebat. Sebab apa? Sebab dari mata akan turun ke hati. Contoh kita lihat satu perempuan yang terbuka auratnya. Bila kita duduk seorang-seorang, dia akan berpecah. Pintu maksiat itu akan terbuka. Tengok dia satu aurat, dia boleh gambarkan benda lain. Sebab tu orang panggil, hati tak akan jadi bersih kalau zuhir masih melakukan maksiat. Terlebih dahulu, disucikan anggota yang zuhir, itulah yang pertama-tama namanya mata namanya. Dengan ini perkataan menyuruh Allah SWT akan hamba-Nya. Allah perintahkan dengan berkelakuan yang baik. Satu kewajipan sebagai seorang hamba, hendaklah kita berkelakuan dan kelakuan yang baik. Apa dia? Iaitu kelakuan yang baik ni, memelihara matanya daripada melihat yang haram. Peliharakan mata, jangan pandang benda haram. Dan memeliharakan kemaluannya daripada yang tiada halal, dikerjakan dengan dia dengan kemaluan tersebut. Kita peliharakan maruah supaya tak jatuh dalam benda yang haram. Maka wajib atas sekalian hamba, menjadi suatu kewajipan bagi kita orang mukallaf ini menjunjung
perintah Tuhannya. Orang panggil takwa. Imtisalul awamiri. Kita junjung segala perintah Allah, itu namanya takwa. Yang wajib awak perintah, itu sudah pasti. Yang sunat juga awak perintah, cuma tak mesti. Tapi termasuk perintah Allah. Allah juga perintah pada sunat. Maka jangan kita ambilkan yang wajib, tinggalkan pada sunat. Kan? Orang yang bertakwa, yang wajib dikerjakan, yang sunat dilakukan. Itu namanya takwa. Imtisalul awamiri. Wajtinabun nawahi. Dan jika tiada, kalaulah kita tidak junjungkan perintah Allah, nescaya adalah ia hamba itu jahat perangai. Perangai tak molek orang panggil. Dan patutlah ia hamba dimurkai dan diseksa. Amat patutlah orang yang jahat perangai, awak seksa, awak murka. Jangan kita bezakan itu dosa kecil, itu dosa besar. Dalam tasawuf, kita memandang kepada siapa yang kita berbuat maksiat. Dalam tasawuf, semuanya dosa itu dosa yang besar. Sebab apa? Sebab kata ulama, kita tidak mengetahui dosa yang mana mengundang kemurkaan Allah. Tak tahu kita. Dalam banyak-banyak dosa kita pernah buat, dosa yang mana mengundang kemurkaan. Bila Allah murka, walaupun itu dosa kecil, nescaya tidak akan diampunkan kita. Itu yang paling takut. Sebab itu Allah sembunyikan kemurkaan dalam maksiat, Allah sembunyikan. Allah sembunyikan dalam banyak-banyak amal taat, Allah sembunyikan amal mana yang Allah ridha. Belum tentu 20 tahun tahajud Allah ridha, belum tentu. Maka Allah sembunyikan untuk apa? Supaya kita rajin beramal ibadah. Allah sembunyikan kemurkaan supaya jangan sekali-kali kita buat amal maksiat. Dan adapun memberitahu, ayat ini adanya memberitahu, ada nak mengajar. 3. Ayat ini kita boleh ambilkan 3 iktibar. Yang pertama, orang panggil nak mengajarkan satu perkara kepada kita. Yang kedua, ada nak sampaikan sesuatu kepada kita. Apa dia? Adapun memberitahu nak sampaikan kepada kita ini, maka firman Allah Subhanahu Wa Taala, bermula demikian memejamkan mata dan memeliharakan faraj itu lebih membersihkan dan lebih menambahkan bagi mereka itu. Yang lebih membersihkan dan lebih menambahkan iman bagi mereka itu. Nak sampaikan kepada kita, kalau jaga mata, jaga kemaluan, itu hati jadi suci, iman pun bertambah. Atau nak menyampaikan kepada kita seorang hamba. Tidak dikatakan orang tu orang yang beriman, melainkan ada amalnya. Amal bukan hanya buat. Tinggal pun orang bagi amal. Tinggal pun orang bagi amal. Terasa nak buat maksiat, kita pun lentang pada syarak. Itu kan tak boleh. Seksa Allah bagaimana? Kan? Itu juga dikatakan amal. Adakah dapat pahala tinggalkan minum arak? Tidak mesti. Ketika datang nafsu berasa nak minum arak, lalu kedai Cina, apa rasa arak ni? Dan apa rasa ni? Rasa apple mana-mana masam ke bagaimana? Rasa anggur hijau ke anggur ungu ke rasa bagaimana? Ketika tu kita pegang perintah Allah, junjung perintah Allah, jangan setitik pun minum arak. Ketika baru hasil, dapat pahala. Amal yang diberi pahala bukan amal yang mengerjakan saja. Yang amal meninggal pun dapat pahala. Tapi syarat ada lentangan ni kan. Itulah satu makluman nak menyampaikan kepada kita seorang hamba
Kan? Bila kita jagakan mata dan faraj kemaluan, nak disampaikan kepada kita untuk kita bersihkan hati. Yang kedua nak sampaikan kepada kita boleh menambahkan akan iman. Iman bertambah. Iman ada kala naik, ada kala turun. Memberitahu Allah SWT dengan ini perkataan Qulil mu'minin. Sampai habis kan? Allah nak beritahukan apa? Atas bahawasanya memejamkan mata dan memelihara faraj itu. Keduanya pejam mata, pelihara faraj. Keduanya sebab bagi membersihkan akan hati. Kalau zuhir anggota sudah tidak mengerjakan maksiat, itu asbab untuk hati menjadi bersih. Itu asbab. Daripada segala dosa, bersih hati daripada dosa. Dosa itu dikatakan zulmah. Pandang benda haram, ada zulmah, kegelapan di hati. Adapun sifat hati lain. Takabur, sombong, azamah, membesarkan diri itu lain. Ini yang zuhir. Penyakit zuhir itu boleh menggelapkan akan hati. Dan sebab bagi membanyakkan pekerjaan kebajikan, bila kita peliharakan mata dan kemaluan, boleh kita tambahkan amal kebajikan. Sebab apa? Sebab dosa itu berat. Dosa itu beban. Dosa itu beratkan tubuh. Kita berasa berat nak buat sembahyang sunat. Sebab banyak dosa. Kita rasa malas nak bangun malam. Sebab banyak dosa. Bila kita peliharakan mata, kita peliharakan faraj kemaluan, itu satu asbab supaya amal kebajikan kita bertambah. Kita ukur diri sendiri. Aku ni rajin tak buat sembahyang sunat? Aku ni rajin tak buat amal-amal yang sunat? Itu satu gambaran. Adakah kita terikat dengan dosa? Adakah tubuh kita berat, terbeban dengan dosa ataupun tidak? Dan ada pun menakutkan yang ketiga. Daripada ayat kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ada 3 perkara kan. Yang ketiga, setelah disampaikan satu-satu keluarga kita, kemudian masuklah yang ketiga. Adapun menakutkan, maka firman Allah Subhanahu Wa Taala bahwasanya Allah Taala sangat mengetahui, ya Allah sangat mengetahui akan batin, akan hati, barang yang mengerjakan kamu akan barang. Apa dia barang? Misalnya seperti mengetahuilah ya Allah akan zuhirnya. Sebagaimana Allah mengetahui zuhir perbuatan makhluk, demikianlah hati. Sebab hati pun dikatakan amal. Kan jangan pernah terlupa, apa tu amal? Harakatul jismi awil qalbi. Tiap-tiap kali tubuh kita bergerak, kita sedang beramal. Tiap-tiap kali hati mula merasa, kita sedang beramal. Orangnya elok, jalannya sopan, matanya rendah, tunduk ke bumi. Pakaiannya cantik, bagus menutup aurat. Tetapi hati mula berkata-kata. Hati menyumpah-nyumpah. Hati maki hamun kepada orang lain. Jangan pernah terlupa, Allah mengetahui zuhir, demikianlah Allah mengetahui batin hati. Tak tersembunyi Allah Ta'ala walaupun satu. Semuanya Allah akan hisab. Ketika Allah mengetahui, maka selagi membalaslah ia Allah, lagi akan datang Allah akan balaskan akan dia, akan barang yang dikerjakan.
Sebab tu kita peliharakan hati. Muafakat antara lidah dan juga hati, itulah namanya siddiq. Kalau lidah memuji, hati tidak memuji, kita sedang berdusta. Kita puji kawan kita, bagus engkau ni. Kan datang awal, hati belum tentu puji. Jangan pernah terlupa Allah mengetahui. Kalau tak muafakat antara hati dan lidah, itu namanya dusta. Kita sedang berdusta. Bila Allah mengetahui, pasti dibalas. Jika ada ia barang yang dikerjakan itu barang baik, saya membalas dari Allah dengan pahala dan kesenangan dan syurga. Kalau amal itu amal yang baik, balasannya pahala, kesenangan, nikmat. Kesenangan itu ibarat bernikmat syurga dan dapat balasan syurga. Amal itu dua. Kalau amal menghasilkan pahala, itu namanya amal taat. Kalau amal yang menghasilkan neraka, itu amal yang dapat dosa. Kalau amal tu menghasilkan pahala, taat. Kalau amal yang dapat dosa, itu namanya amal maksiat. Dua je amal. Taat, maksiat. Sebaliknya, dan jika adalah ia barang yang dikerja itu kejahatan, kalaulah yang kita buat itu benda yang jahat, maka membalas oleh Allah dengan seksa dan api neraka. Itulah sifat keadilan Allah Ta'ala. Itu sifat keadilan. Kita, kalaulah tidak ada sebab, Allah hisab dengan sifat adil. Dan ada cara bagaimana kita nak dihisab nanti di hari kiamat. Allah hisab dengan sifat rahmah. Ada caranya. Apa caranya? Antara orang yang dihisabkan di hari kiamat bukan dengan sifat keadilan, tapi dengan sifat rahmah. Iaitu khusus antaranya termasuk orang yang mengaji. Istimewa orang mengaji ni, di hari kiamat Allah hisab itu bukan dengan keadilan. Allah hisab dengan sifat rahmah. Yang salah lebih kurang, Allah tak pandang dah. Allah tutup mata sebelah je, ibarat gitu. Allah ampunkan dah. Itu kelebihan orang yang menuntut ilmu. Nabi diturunkan untuk apa? Liutam mima makariman akhlak. Innama bu'istu liutam mima makariman akhlak. Hanya saja kata Rasulullah SAW, aku diutuskan untuk menyempurnakan akan akhlak. Akhlak itulah ibarat tasawuf. Akhlak itu ibarat ilmu tasawuf. Kita peliharakan anggota, kita peliharakan akan hati. Maka istimewanya orang yang menuntut ilmu ini diwaris para anbiya. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama' tu nampak macam hebat, disebut ulama' hebat. Itu jamak. Mufrad dia alim. Alimun. Ulama'. Kan kalau kita mengaji nahwu kan, fakirun, fuqara. Kalau ada ilmu, apa yang alim tu? Ada ilmu yang apa yang alim? Waris Nabi. Ketika Allah hisabkan di hari kiamat, Allah hisabkan dengan sifat rahmat. Tak rugi kita menuntut ilmu. Nak berjaya akhirat pun dengan ilmu, nak berjaya dunia pun dengan ilmu. Lagi firman Allah Subhanahu Wa Taala, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Artinya firman Allah Subhanahu Wa Taala, mengetahui oleh Allah Ta'ala akan khianat. Yang khianat segala mata. Allah tahu juga jika mata itu berkhianat. Bagaimana yang dikatakan mata itu khianat? Iaitu mencuri oleh mata itu akan memandang kepada yang diharamkan. Kita jeling pandang benda haram, kita dikatakan
mencuri. Itu istilah mencuri. Mencuri oleh mata. Memandang haram itu mencuri oleh mata. Mata sudah khianat. Mata itu sudah khianat. Hari-hari kita ingatkan diri kita, kita berjanji. Dan segala kehidupan kita, segala hidup mati kita kena Allah. Itu satu perjanjian. Inna solati wa nusuki wa mahya wa mati. Kita sudah ikat perjanjian. Kan? Ya Allah, sesungguhnya sembahyang aku dan ibadatku. Setiap gerakan tu amal kan. Setiap kali mata memandang, itu kita sedang beramal. Sama ada amal taat atau amal maksiat. Kita berjanji segala amal pandangan mata, dengar, telinga, segala amal yang ada pada anggota ini, kita berjanji lillah, kena Allah. Tiba-tiba kita pandang benda haram. Itu namanya khianat. Kita berkhianat. Allah anugerahkan mata, semuanya kena Allah. Tiba-tiba kita mencuri, memandang benda haram. Kita namanya orang yang khianat. Diberikan amanah, khianat kita. Dan mengetahuilah ya Allah akan barang yang menyembunyi oleh segala hati. Apa yang hati sembunyikan? Daripada cita-cita mengerjakan kejahatan. Daripada mata itulah turun di hati. Dan kita memandang, hati berjalan. Ketika mata mula memandang, turun ke hati, hati mula berjalan. Duk berjalan macam-macam. Atau dikatakan, bila hati berjalan, dia mula ada sifat keinginan untuk mengerjakan benda haram. Cita di hati. Dan timbul cita, rasaan di hati, nak mengerjakan benda yang haram. Maka tak tersembunyi. Dan cita-cita mengerjakan kebajikan, demikianlah. Terkadang kita melihat kebaikan, hati terdetik untuk mengerjakan kebajikan. Bila persekitaran itu benda yang haram, terkadang jatuh dalam hati, teringin nak buat benda berjahat. Jika persekitaran kita benda baik, barangkali Allah campakkan rasa di hati, teringin buat benda baik. Beruntung orang yang mendapat detik di hati. Beruntung. Bukan semua orang dapat rasa dalam hati, bukan semua orang. Kita dalam sehari semalam, terkadang Allah tak berikan tawaran. Hari ni cuba kita fikir, daripada bangun tidur sampai saat ini malam, berbanyak tawaran daripada Allah, terdetiklah hati kita untuk buat benda baik. Cuba kita bilang. Tak ramai orang dapat. Beruntung orang yang diberi tawaran oleh Allah. Cuba kita hisap dari pagi sampai ke malam ni, berbanyak Allah detikkan dalam hati kita, ingin buat benda baik. Ada tak dalam hari ini, hati mula merasa, aku nak sedekah. Ada taklah hari ini, hati mula merasa, aku nak sembahyang sunat nanti. Kalau hati mula merasa nak buat benda baik, itu tawaran daripada Allah. Beruntung. Cukup beruntung orang yang diberi tawaran daripada Allah. Ketika Allah berikan tawaran, jangan ditolak. Jangan pernah ditolak semua. Kalau kita kisah hari ni, aku ada detik dalam hati nak sedekah. Hari ni aku ada berdetik dalam hati, nanti esok lusa aku nak puasa. Datang detik di hati, aku nak bangun malam. Datang detik dalam hati, aku nak sembahyang taubat. Jangan tolak semuanya. Sebab apa? Sebab tawaran ini datang daripada Allah. Rugi yang teramat. Tawaran ini bukan semua orang dapat. Bukan semua orang dapat tawaran yang baik daripada Allah. Terkadang ada orang hidup, tapi hati tak hidup. Ada orang yang bernyawa, hati tak bernyawa. Cuba kita hisap hari ni.
Ada tak kita berhenti nak buat benda baik hari ni? Belum tentu. Bukan semua orang dapat. Maka beruntunglah orang yang berhenti dalam hatinya nak buat benda baik. Itu merupakan tawaran daripada Allah. Sangat-sangat beruntung. Kalaulah raja yang tawar nak bagi, kalau tolak, apa perasaan raja? Raja nak berikan kita anugerah, kita tolak. Apa perasaan raja? Patut tak? Allah lebih lagi daripada raja. Allah lebih lagi. Malik Yaumiddin lebih lagi dari segala raja. Kalau Allah berikan tawaran, kenapa kita nak tolak semuanya? Dan mengapa nak tolak ke semua tawaran Allah? Itulah kata muallif, terkadang hati itu ada cita nak mengerjakan kejahatan. Terkadang hati itu ada cita nak mengerjakan kebajikan. Kalau datang cita nak buat benda jahat, itu bukan dari Allah. Itu habuan hawa nafsu, itu habuan daripada syaitan, jin korin. Dan kalau detik itu yang buat benda baik, sama ada malaikat, sama ada akal, ataupun direct terus daripada Allah SWT. Demikianlah dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innan nazara ila mahasinil mar'ati sahmun masmumun min sihamil iblis. Faman tarakaha azaqahu Allah Ta'ala ta'ma ibadatin tasurruhu. Artinya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawasanya memandang bertempat yang elok tubuh perempuan itu seperti anak panah yang beracun. Daripada segala anak panah, iblis alaihi la'natullah. Kita memandang bahagian tubuh perempuan yang elok, bahagian dadanya, mana-mana pun. Orang laki-laki yang bukan mahram, ketika memandang tempat yang elok, dikatakan mahasinil mar'ah, perhiasan kecantikan orang perempuan. Ketika kita pandang, orang laki-laki pandang, itu kata Rasulullah merupakan bisa racun daripada panahan iblis alaihi la'natullah. Iblis masuk bisa dah. Pandang saja, racun bisa anak panah sudah masuk. Tak semudah dia boleh hilang dalam sehari. 2-3 hari berlalu, teringat dulu pernah pandang sekian aurat. Dan pasal apa? Bisa sudah masuk. Bila dah masuk bisa, dia perlukan penawar. Kalau tak ditawar, bisa tu akan meresap, akhirnya hati itu mendatangkan penyakit. Hati yang berpenyakit, Allah humbankan dalam neraka. Tubuh yang berpenyakit, Allah masukkan dalam syurga. Sakit kencing manis, sakit darah tinggi, sakit jantung, sakit gaut, sobar, akhirnya Allah masukkan dalam syurga. Kalau hati yang berpenyakit, duk ingat benda haram, duk tergambar benda haram dalam hati, duk dengan penyakit sum'ah, duk penyakit takabur, hati berpenyakit, akhirnya dihumbankan masuk dalam neraka. Na'udzubillah. Sebab itulah jangan kita memandang perhiasan perempuan itu, kata Rasulullah, anak panah bisa yang sangat beracun. Pada sangat segera membinasakan akan ibadat. Pandangnya perhiasan perempuan, habis rosak dah. Tengah-tengah sembahyang, teringat, datang lintasan sekali, hilang. Jadi malas nak bangun malam, jadi payah nak bangun subuh, jadi berat nak buat amal sunat. Itu membinasakan akan amal ibadah. Maka barang siapa meninggalkan akan dia, siapa tinggalkan pemandang tersebut, dia tinggal tu kerana takut akan Allah. Bukan kerana lain, semata-mata kerana Allah. Nescaya memperasakan akan dia oleh Allah Ta'ala. Allah berikan rasa. Dan Allah berikan rasa
akan kesedapan amal ibadah. Rasa manis, ringan tubuh badan. Orang yang jaga penglihatan mata, ibadat itu akan rasa sedap manisnya. Hari ni kita buat 2 rakaat, tak berasa nak tambah 2. 2 pun buat yang wajib-wajib je, tak ada yang sunat. Apatah lagi nak tambah lagi. Jauh. Sebab apa? Sebab maksiat mata terlalu banyak kita kerjakan. Itulah nescaya memperasakan akan oleh Allah Ta'ala. Dan nescaya memperasakan akan barang siapa oleh Allah Ta'ala, awak rasakan akan kesedapan amal ibadah yang menyukakan ia barang siapa akan dia menceritakan akan ini hadis oleh Al-Hakim, diambilkan daripada Huzaifah radhiyallahu anhu, dan menghukumkan ia Hakim akan sanadnya, dihukumkan dengan sanad yang dengan sahih. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likulli bani Adam hazzuhu minaz zina wal ainani wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kita tangguh dulu lah kan. Kemudian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likulli bani Adam wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihnahu fid din. Amin. Wa 'allimna ta'wil. Amin. Allahumma ftah bihikmatika futuhal 'arifin. Amin. Wanjurna birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, jazakallah khairan katsira pada Ustaz, insya-Allah. Sehingga kita berjumpa lagi pada minggu akan datang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi